Muhammad sebagai mukjizat yang ditulis dalam mushaf. Saya ulang sekali lagi. Kalamullah, kalam Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mukjizat yang ditulis di dalam mushaf dan diriwayatkan dengan mutawatir. Ini juga penting. Diriwayatkan dengan mutawatir. Sebab tu kita pergi mana pun Quran sama saja isi kandungannya. Kita sebut 2 minggu yang lepas, Bible dia tidak mutawatir. Kan? Bible yang ada kat kawan ni berbeza. Bible yang ada pada kumpulan ni berbeza. Bible yang ada pada Katolik ada beberapa tajuk tak ada. Kan? Tapi Quran mutawatir. Okay? Mutawatir. Daripada dulu sampai sekarang itulah. Serta membacanya adalah ibadah. Membacanya adalah ibadah. Saya ulang sekali lagi. Al-Quran ialah kalam Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mukjizat yang ditulis dalam mushaf dan diriwayatkan dengan mutawatir serta membacanya adalah ibadah. Itu definisi Quran, okay, secara umum. Okay, tanggungjawab kita terhadap Quran ni sebelum kita masuk, ada 3 tanggungjawab utama. Okay. Dibaca dengan penuh tadabbur. Bila sebut dibaca dengan penuh tadabbur, dia ada 2 perkara yang penting. Dibaca, baca mesti kita belajar baca dengan betul. Itu kita Ustaz Zuhazrin ada bincangkan berkenaan dengan Quran. Allah Subhanahu wa taala dia bagi ganjaran sungguh pada orang baca. Orang yang tak berapa pandai baca lagi pun dalam masa yang sama dia sedang belajar membaca, dia juga mendapat ganjaran pahala. Dan orang yang pandai membaca pun dia ada ganjaran pahala dia. Maknanya tawaran ni tidak ada tawaran yang lebih hebat daripada tu. Boleh baca pun ada tawaran. Tak berapa boleh baca tapi sedang belajar pun ada tawaran juga. Ada ganjaran. Okey. Yang kedua, tadi dibaca dengan penuh tadabbur. Yang tadi pertama saya sebut, bila dibaca dengan penuh tadabbur itu ada 2 benda lah. Satu, dibaca dengan betul ataupun kita kena belajar baca dengan betul, dan juga dengan penuh tadabbur, menghayati maknanya. Kalau di sekolah saya selalu sebelum pelajar-pelajar tamat SPM, saya selalu pesan, pergi di mana baru kamu masuk universiti ke kerja ke apa kan, biar setiap seorang daripada kamu ada satu tafsir Quran yang kamu bawa ke mana-mana kamu baca. Yang kedua, meyakini kebenaran. Itu tanggungjawab. Kita perlu yakin kebenaran Al-Quran. Saya dah sebut dibaca dengan penuh tadabbur, meyakini kebenarannya. Apa dia yang terakhir? Mengamalkan. Jadi saya kita tak bincang panjang. Now, kita masuk ke dalam tajuk kita pada malam ini. Pertama, kaedah pertama adalah penafsiran Al-Quran dengan Al-Quran. Penafsiran Al-Quran dengan Al-Quran. Ayat-ayat Al-Quran saling membenarkan antara satu sama lain dan saling menafsirkan antara sebahagian dengan sebahagian yang lain. Saya bagi contoh mudah dulu yang selalu kita baca. Ya, yang selalu kita baca. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan orang-orang yang engkau berikan nikmat. Kita baca. Kita baca di dalam surah Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan orang-orang yang kau berikan nikmat. Siapa dia yang Allah beri nikmat? Ayat itu Tuhan tak beritahu siapa yang dia bagi nikmat.
Tapi di dalam surah yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yuti'illaha war rasul." Dan mereka yang taat pada Allah dan Rasul, sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul, fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim. Maka mereka lah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan nikmat kepada mereka. Bukan saja dia bagi tahu itu, dia juga pada ayat seterusnya dia kata minan nabiyyin. Yang pertama, para nabi, was-siddiqin, orang yang benar. Selepas itu was-salihin, was-syuhada dulu. Was-syuhada, para syuhada dan was-salihin. Dan Allah akhiri dengan wa hasuna ila rafiqa. Dan orang-orang inilah sebaik-baik teman. Sebaik-baik teman. Jadi yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fatihah yang kita baca selalu, siapa orang-orang yang Allah berikan nikmat, Allah jelaskan di dalam ayat ini. Siapa dia? Satu lagi, saya ambil yang simple lah sebab selalu kita baca. Kita baca di dalam Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Kan? Allah sebut Maliki Yaumiddin. Dalam surah Al-Fatihah dia sebut tak hari pembalasan ni hari apa? Sebenarnya bukan hari pembalasan kan, dari segi zahir makna dia sebut Yaumiddin ni hari agama. Dia terang tak di dalam Al-Quran secara lebih lanjut apa dia hari agama ini? Wa ma adraka ma Yaumiddin. Kan? Di dalam surah Al-Infitar, Idza as-sama'u infatarat. Allah sebut di hujung surah Al-Infitar ini, yauma la tamliku nafsun li syai'in nafsun li nafsin syai'a, wal amru yauma idzin lillah. Diceritakan berkenaan dengan Yaumiddin ini. Apa dia? Hari seseorang tidak berdaya sedikit pun untuk menolong orang lain, dan segala urusan hari itu dalam kekuasaan Allah. Jadi dia jelaskan apa yang dimaksud dengan Yaumiddin di dalam surah Al-Fatihah yang selalu kita baca. Hari itu bila kita bincang berkenaan dengan syarat-syarat menentukan seseorang itu sama ada akidah dia keluar daripada Islam atau tidak, saya ada sebut berkenaan dengan satu ayat di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-An'am ayat 82, Allah Subhanahu wa taala berfirman, alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm. Mereka yang beriman, dia bersebut beriman, alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, dan mereka tidak mencampur adukkan iman mereka itu dengan zulm, dengan kezaliman. Para sahabat bila dengar ini semua risau dia orang. Sebab bila di ayat itu kita lihat begitu, maknanya buat zalim saja keluar iman, tak beriman. Kan? Sahabat gelisah. Tetapi Rasulullah SAW mengingatkan mereka bahawa zalim yang dimaksudkan dalam ini ialah zalim seperti mana yang disebut di dalam surah Luqman. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu adalah kezaliman yang amat dahsyat. Jadi maksudnya zalim dalam ayat dalam ayat 82 surah Al-An'am tadi adalah merujuk kepada syirik. Bukan dosa lah. Syirik. Sebab manusia ni kullu ibn Adam qatta'un. Setiap anak Adam itu melakukan dosa. Sebab itu kita bincang berkenaan dengan akidah. Kita sebut tidak benarnya fahaman orang Khawarij ini ialah sebab fahaman Khawarij ini orang yang melakukan dosa dia keluar dari Islam. Orang yang melakukan kezaliman dia keluar dari Islam. Yang dimaksudkan dengan zalim dalam ayat ini ialah inna syirka la zulmun azim. Syirik. Jadi sebab itu yang dikatakan bahawa Al-Quran itu
Satu ayat ditafsirkan oleh ayat lain. Itu metodologi yang pertama. Ataupun yang dijelaskan secara umum di satu tempat akan dijelaskan secara terperinci di tempat yang lain.